Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Tengku Zafrul, Menteri Keuangan Malaysia, hadir ke mesyuarat keempat Majlis Pemulihan Negara MPN yang dipengerusikan oleh YB Tan Sri Dato Haji Muhyiddin Yassin, pengerusi MPN. Mesyuarat kali ini lebih istimewa dan inklusif dengan penglibatan wakil-wakil dari parti pembangkang bagi memastikan semua suara dapat didengari dan diteliti untuk merangkai langkah ke hadapan dan lebih dinamik. Dalam pada itu, Tengku Zafrul juga menyatakan terima kasih keluarga Malaysia bagi pihak MOF Kementerian Keuangan Malaysia. Saya ingin menyatakan penghargaan atas input dan cadangan yang diberikan oleh Anda untuk budget 2022. Kerajaan juga sentiasa bersifat inklusif dan terbuka dalam merencana polisi dan inisiatif-inisiatif demi mensejahterakan rakyat, kelangsungan perniagaan dan pemulihan ekonomi. MOF Kementerian Keuangan Malaysia telah menerima lebih 50,000 cadangan setakat ini menerusi portal budget, media sosial dan juga secara sesi libat urus. MOF akan meneliti kesemua cadangan ini dan akan menerapkannya mengikut kesesuaian dan keperluan semasa keluarga Malaysia. Berikut merupakan kenyataan terkini daripada Kementerian Keuangan Malaysia.